billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba Ramadan, marhaban ya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ilman Najat bin Khairul Nizam dari kelas 1 Hadi ingin menyampaikan sebuah tazkirah pendek yang berkaitan bulan Ramadan. Apa itu puasa? Puasa dari segi bahasa ialah menahan diri. Dari segi istilah pula, menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa bermula dari terbit fajar sadiq hingga terbenam matahari yang disertakan dengan niat. Terdapat beberapa kelebihan dalam bulan Ramadan. Dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada bulan Ramadan, barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, maka baginya pahala yang sama seperti orang yang berpuasa, tanpa dikurangi walaupun sedikit. Dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, bagi orang yang berpuasa, mereka akan beroleh dua kegembiraan. Kegembiraan yang pertama ialah apabila sedang membuka puasa. Yang kedua pula ialah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa keistimewaan yang di dalam bulan Ramadan. Yang pertama ialah bulan kemenangan bagi umat Islam. Yang kedua pula, pahala akan dilipat gandakan. Yang ketiga pula, dosa akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, pintu rahmat akan terbuka luas. Yang kelima, malam Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Yang keenam, pintu langit akan terbuka luas. Yang ketujuh, ibadat solat tarawih di surau ataupun di rumah secara berjemaah. Yang ke-8, pintu syurga akan terbuka luas. Yang ke-9, pintu neraka akan tertutup rapat. Yang terakhir, syaitan akan dirantai ataupun dibelenggu. Kita sudahi tazkirah kita pada hari ini dengan suratul Asr.